yang miskinnya kaya semua bergembira. Lagi kali ya. Selamat. Selamat. Banyak bining lah, ini raya pun lah. Raya pun rekod, raya pun mau rekod. Ah ini, filetri jatuh. Esok. Okay, kita boleh rekod. Sembilan pun, kau sembilan kan? Ramai ni. Dia kan baru IG, tak ramai lah sister. Okay, jangan lupa bagi star. Share, like and Kami ingin mengucapkan
Selamat Hari Raya. Bantokai guys. Pun siapa ni? Dengan ini saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua sanak saudara di perantauan semua. Jangan lupa follow Irfan IRFM. Jangan lupa promote like dan subscribe channel ini. Okay, kami ingin mengucapkan selamat Adil Pozon aku. Selamat Hari Raya kepada semua sanak saudara yang di perantauan yang terdapat balik kampung yang ada di universiti semua. Oh, saya bila saya Hei, budak-budak ni main dulu apa ni? Ya Allah. Guys. Selamat, selamat, selamat Hari Raya. Yang miskin, yang kaya, semua bergembira. Selamat, selamat, selamat Hari Raya. Semoga Lebaran mulia bercahaya. Okay, Ma. Selamat Hari Raya. Maaf Hari Raya. Okay. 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 Ok
Selamat hari, kami ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Ayah cakap selamat, kami ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Terima kasih ramai. Kita pergi ke ibu. Okey. Kami ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Selamat hari raya Aidilfitri jatuh pada hari Aidilfitri. Okey cepat sampai habis syarat. Orang nak OTT. Sampai tak ada ni. Okey. Okey pada kamera. Ada tak nampak? Kamera saya. Selamat. Bercahaya. Okey, assalamualaikum. Kami ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf lahir dan batin. Bye. Okey, cun. Wei, lagu apa? Ayah terkedu sikit, macam terberik-berik sikit. Tengok lirik dah tahan tu. Okey, assalamualaikum. Haa, ada. Apa, okey. Mama tak cakap. Alah, gambar Ipan. Ipan terkeluar. Kingam. Kingam. Cantik-cantik. Okey, itu sahaja daripada kami. Biasalah, huriuh-huriuh. Rendah family, keluarga kami. Yeah. Eh, apa macam ni? Mereka buat apps ni. Nak jaga. Okay guys, apa-apa pun saya, kami ingin mengucapkan selamat, selamat hari raya Aidilfitri, maaf Zahir Batin. Dan semoga tahun ini menjadi lebih bermakna raya kita daripada tahun sebelum-sebelum ni, dan lebih memanfaatkan raya kali ini, okay? Yes. Bye. Selamat hari raya. Okay. Bye.